Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada murid-murid cikgu tahun 2. Hari ini kita bertemu kembali dalam PDPL Bahasa Melayu. Ya, hari ini kita akan belajar kata ganda. Semalam kita dah belajar tata bahasa mengenai kata majmuk. Dan hari ini kita akan belajar juga tata bahasa tetapi dalam aspek kata ganda. Jom kita mulakan. Kata ganda ni, cikgu dah pernah ajar awak masa kita bersemuka dulu. Mungkin ada yang ingat, ada yang tak ingat. Tak apa, hari ni cikgu akan cuba ulang balik. Cikgu akan cuba cerita balik apa tu kata ganda. Okey, kata ganda ni kalau ikut asal, kata ganda ini ialah kata yang berulangan. Sebagai contoh, tolong-menolong, masing-masing, rumah-rumah, bangunan-bangunan dan pelbagai lagi. Itu merupakan kata ganda, kata yang berulangan. Tetapi, kata ganda ni dia ada 4 kategori ataupun 4 jenis. Kenapa cikgu sebut ada 4 kategori ataupun 4 jenis? Sebab kata ganda ni dia ada pecahan dia pula. Ya, memang kata daripada asal dia ataupun yang besar, tajuk besar dia ialah kata ganda. Tetapi dia pecah pula kepada anak-anak dia lah. Contoh dia pada anak-anak dia. Ada anak juga eh. Okey. Tak apa. Cikgu terangkan satu-satu. Cikgu terangkan secara ringkas. Mungkin awak nak tahu ataupun awak tak ingat. Okay. Yang pertama ialah kata ganda penuh. Ataupun dipanggil kata ganda seluruh. Maksud kata ganda penuh ni ataupun seluruh ni, kata ganda yang kata dasar dia tu diulang 2 kali. Sebagai contoh, buku-buku, meja-meja, guru-guru, peserta-peserta dan murid-murid. Ada pelbagai lagi kata ganda penuh ni. Boleh kita boleh tengok dalam buku ke, kita boleh tengok dalam Google ke. Banyak lagi kata ganda penuh ni. Okey, itu yang pertama. Dan yang kedua, kategori yang kedua iaitu kata ganda separa. Okey, yang kata ganda separa ni agak pelik sikit. Dia tak ada ulang 2 kali dia punya kata dia tu. Cuma dia macam ada imbuhan di hadapan. Seperti ada imbuhan. Okey, kita boleh tengok contoh kat sini. Jejentik, lelangit, lelaki, pepohon dan kekura. Kalau awak perasan, kita macam tak sebut 2 kali kata tu. Tapi dia macam ibarat pengulangan imbuhan di hadapan. Sebagai contoh, jentik. Tetapi kita tak panggil jentik. Jentik tu kita jentik orang macam tu kan. Ini jejentik. Kalau jejentik ni maksudnya anak nyamuk tu lah. Okay, jejentik tu macam anak nyamuk. Okay, kalau lelangit, lelangit ni yang dalam mulut kita tu, yang dekat atas tu, itu dipanggil lelangit. Kata dasar dia langit. Tetapi kalau kita nak sebut benda yang dalam mulut kita tu, kita tak panggil langit. Itu kita panggil lelangit. Nampak? Dia macam ada pengulangan di hadapan. Dia bukan ulang kata dah 1-2 kali. Dia cuma ulang di hadapan sahaja. Okey, itu kata ganda separa. Kata ganda separa ni kita jarang guna, tapi dia ada. Okey, seterusnya ialah kata ganda berimbuhan. Kata ganda berimbuhan ni, kata dia berulang 2 kali. Macam kata ganda penuh tadi. Tetapi kata ganda berimbuhan ni, perkataan di depan dia tu ada imbuhan. Okey, kita tengok contoh kat sini. Tolong menolong, hormat menghormati, sayang menyayangi, bantu membantu, kasih mengasihi, buah-buahan, sayur-sayuran. Okey, nampak? Dekat situ dia macam ada imbuhan, dia tambah imbuhan. Kata dasar sama, tetapi dia salah satu perkataan dia tu dia letak imbuhan. Itu yang dipanggil kata ganda berimbuhan. Dan yang terakhir ialah kata ganda berentak. Untuk kata ganda berentak ni, dia lain macam sikit. Memang dia macam berulangan 2 kali. Tetapi perkataan yang pertama dengan perkataan yang kedua tu berbeza. Agak berbeza. Okey, kita boleh tengok contoh dekat sini. Bukit bukau, gunung ganang, gotong royong, semak samun dan riuh rendah. Nampak? Perkataan yang depan dengan perkataan yang di belakang dia tu agak macam berbeza. Ini dipanggil kata ganda berentak. Rasanya awak semua ingat kan benda-benda macam ni. Cuma lupa-lupa ingat tak ingat kan? Macam tu je lah kan. Awak tengok buku teks awak pada muka surat 28. Pada muka surat 28 ni
ada satu petikan bertajuk Parkir di Hutan Lipo, Bukit Wang, Jitra, Kedah. Dalam petikan dia tu, dia ada ceritakan tentang masalah parkir kenderaan yang pergi ke tempat ni. Okey, dalam petikan dia ada macam buat warna merah, perkataan yang berwarna merah. Perkataan berwarna merah tu merupakan kata ganda. Tapi dalam petikan tu ada juga kata ganda yang dia tak warnakan. Sebab apa? Sebab dia suruh kita cari. Ha, suruh kita cari dan isikan di bawah tu. Ha, di bawah tu dia ada macam peta minda tapi tak lengkap. Dia ada senaraikan kata ganda macam-macam tu kan, kata ganda berentak, berimbuhan apa semua tu kan. Tetapi tidak lengkap. Jadi kita kena lengkapkan kata ganda tu. Cikgu nak awak baca dulu petikan dulu. Okey, baca petikan. Lepas tu kita cari kata ganda tu. Kita lengkapkan peta minda di bawah. Okey, kita tengok peta minda di bawah. Yang pertama, kata ganda penuh. Kata ganda penuh, dia ada bagi dua. Dia dah bagi dua. Ada satu lagi yang tertinggal. Kita cari mana kata ganda yang tertinggal tu. Okey, mula-mula dia dah tulis pengunjung-pengunjung. Yang kedua, ikan-ikan. Dan yang ketiga, apa dia? Kita cari dalam petikan. Okey, yang cikgu jumpa dalam petikan ialah peraturan-peraturan. Dia berada di perenggan paling bawah. Jadi, isikan kata ganda penuh tu. Yang ketiga ialah peraturan-peraturan. Okay, dah lengkap yang kata ganda penuh tadi. Kita terus kepada kata ganda separa. Dalam peta minda ni, dia dah bagi dua. Pepohon dan berburung. Ada satu lagi yang dia tinggalkan. Dia tak tulis. Jadi kita kena cari dalam petikan. Yang cikgu jumpa dalam petikan ialah rerama. Okey, rerama. Jadi awak tulislah perkataan kata ganda separa tu di bawah dia, iaitu rerama. Okey, dah selesai kata ganda separa. Kita terus kepada kata ganda berentak. Untuk kata ganda berentak, dia dah tuliskan dua juga. Dia dah tuliskan dua, tapi satu je lagi yang dia tak tulis. Okey, apa perkataan dia? Apa kata ganda berentak yang dia tak tulis lagi? Ya, iaitu gotong royong. Perkataan kata ganda gotong royong. Tuliskan di bawah dia tu. Dan yang terakhir, kata ganda berimbuhan. Kata ganda berimbuhan yang dia dah tulis bersama-sama berbulan-bulan. Apa lagi kata ganda berimbuhan dia tak tulis? Ya, yang cikgu jumpa ialah berenang-renang. Ya, kata ganda yang ketiga untuk kata ganda berimbuhan ialah berenang-renang. Dalam petikan, semuanya dalam petikan. Okey, baik. Jadi, untuk tugasan kali ini, awak lukis peta minda kata ganda ni di dalam buku tulis awak. Dalam buku tulis BM2. Kita sambung yang semalam, yang kata majmuk tu kan. Okey, hari ni kita buat kata ganda. Guna buku tulis BM2. Okey, selesai PDPR hari ni. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye-bye.